Setiap ibu bapak pasti maukan yang terbaik buat anak mereka, termasuk memberi perlindungan, keselamatan, dan kesehatan. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Kebimbangan sama turut dirasai usahawan kontroversi Ahmad Iqbal Zulkifli terhadap kesehatan anak angkatnya Ahmad Ziyad yang baru berusia 4 bulan. Mana tidaknya Iqbal memaklumkan Ziyad mengalami batuk teruk sehingga dokter yang merawat mengesyaki bayinya itu dijangkiti COVID-19. Dr. Risau Ziyad terkena virus COVID-19 disebabkan batuk yang teruk beberapa hari ini, katanya menerusi hantaran di Instagram. Menerusi video sama, Iqbal turut berkongsi momen dia membawa anaknya itu ke klinik bagi mendapatkan rawatan. Wajah Iqbal yang juga kelihatan sugul apabila anaknya itu terpaksa melalui proses swab test yang menyakitkan pada bagian hidung sehingga menangis. Malah, dalam video itu, Ziyad menangis sehingga memuntahkan semula susu yang diminum di atas bahu Iqbal. Bagaimanapun, selepas selesai melalui proses pemeriksaan yang menyakitkan, Ziyad dilihat tidur lena di atas pangkuan Iqbal. Sementara itu, Iqbal memberitahu kehadiran Ziyad sepanjang 4 bulan di bawah jagaannya membuat dia tidak sadar badan anaknya itu sudah bertambah. Iqbal memberitahu dia tidak sanggup berjauhan dengan Ziyad, malah sanggup membawanya kemana sahaja dia pergi. Setiap hari Ziyad ada bersama saya kemana sahaja saya pergi. Sadar tak sadar, kini sudah 4 bulan bersama saya. Berat badannya sudah cecah 8,4 kg. Saya sayang sangat pada dia. Mau cari pengasuh pun saya tidak sanggup berjauhan, katanya. Iqbal turut memohon doa pengikutnya agar dia terus bersemangat untuk membesarkan Ziyad dengan baik. Terima kasih karena klik video ini.